أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك وَاسْتَغَفِرْ إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خير الناس أنفعهم للناس أو كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الحمد لله شكر كتاب الله سبحانه وتعالى Di, diberikan limpah dan kurnia kepada kita pada uh, petang ini uh, di Mesir pada waktu sekarang ini setengah petang dan di Malaysia insya-Allah pada jam setengah malam kiranya baru lepas daripada solat taraweh berjemaah di rumah bersama adik keluarga dan uh, kemungkinan tengah uh, apa nama uh, mengenakan mureh. Jadi insyaallah a ini merupakan majlis pertama kita iaitu kita akan membacakan satu kitab kuliah kita ini secara santai sahaja insyaallah menggunakan kitab Al Minahu Al Ilahiyyah fi Adab Al Islamiyah. Kitab yang dikarang oleh Fadil Al syikh Dr Hisham Al Kamil. Hamid Musa Syafa'i Al-Azhari satu kitab uh, yang membicarakan mengenai adab satu kitab yang menyusun beberapa adab di dalam Islam yang diambil daripada karangan masyayikh kibar yang mengarang kitab mengenai adab Setentulah kitab mengenai adab ini diambil khusus ataupun diambil direct daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi Kenapa kehidupan kita ini adalah kehidupan yang mengikut jejak langkah baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi Manusia yang berjaya dunianya, akhiratnya, semestinya manusia tersebut adalah adalah manusia yang senantiasa dalam kehidupannya adalah melihat bagaimana cara bermuamalah bagaimana cara untuk bertaamul dengan manusia yang lain mengikut landasan yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat uh, sidang pendengar sekalian dalam membahaskan uh, kitab adab ini ataupun perbincaraan mengenai, mengenai adab ini ataupun dalam bahasa Melayu kita mudah kita kata tata tertik. Adab ni dalam bahasa Arab. Tata tertik kita. Sopan santun kita. Dalam satu-satu perkara. Maka diambil kira sebagai benda yang sangat penting. Maka alim ulama' mengatakan, Al-adabu huwa min samimin hazaddin. Adab ini adalah menunjukkan kepada di antara keaslian agama itu. Jadi, orang yang mempunyai adab di dalam diri dia adalah orang yang mempunyai ketulinan di dalam agama dia. Agama ini di diliputi ataupun dirangkumkan dengan adab yang pelbagai. Yang mana dia telah ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada bangun tidur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah Nabi SAW tidur kembali, Nabi mengajarkan kepada kita adab-adab dalam kehidupan kita. jadi Setiap perkara yang kita lakukan ada adab-adabnya. Setiap uh, benda yang kita nak laksanakan ada adab-adabnya. Insya-Allah pada pertemuan yang pertama ini kita akan uh, berbicarakan mengenai mukadimah dahulu. Jadi alhamdulillah kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala selepas kami diminta kepada kita untuk membacakan uh, kitab yang ringkas dan juga berkongsi Uh, kebaikan ini dan kita juga berada dalam bulan Ramadan yang mulia ini kita pilih kitab uh, yang dikarang oleh Fadila al Syekh Dr. Hisham Al-Kami kemudian kita pun menanyakan kepada Fadila al Syekh untuk mengambil izin untuk membacakan kitab ini maka Fadila al Syekh mengijazahkan kepada kita untuk kita membacakan kitab ini jadi Alhamdulillah ilmu ini sifatnya bersanak Ilmu ini sifatnya rantaian. Ilmu ini sifatnya perlu diambil daripada orang yang sebelumnya. Kerana ilmu ini semuanya datang daripada baginda Nabi SAW. Baginda Nabi turun kepada para sahabat. Para sahabat turun kepada para tabi'in. Tabi'in turun kepada tabi'at tabi'in. Sehinggalah zaman ulama' salaf. Kemudian ulama' khalaf. Sehinggalah datang ke zaman kita sekarang ini. Ha, yang mana kita sampai ilmu-ilmu yang ada di dunia sekarang ini rantaiannya sampai kepada baginda Nabi SAW. Apatah lagi ilmu itu adalah ilmu ukhrawi, ilmu yang membicarakan tentang agama kita, ilmu yang membicarakan tentang kejayaan, kebahagiaan, ha, sa'adah di dunia wal akhirah, maka ianya adalah telah dititipkan oleh baginda Nabi SAW terhadap penghidupan kita seharian. Jadi kita mendapat uh, sanad ini daripada Farid al-Sheikh Syam Syih, al-Kamil untuk membacakan Jadi, alhamdulillah moga moga uh, mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan uh, diberikan pencerahan kepada kita untuk kita nak dalamkan uh, adab kita di dalam kehidupan kita. Maka perbicaraan mengenai adab ini sangat luas. Ha, sangat luas dan sangat banyak. Jadi kita mulakan satu persatu daripada hari ini kita mulakan dengan sedikit mukadimah. Supaya kita mengetahui apakah makna adab itu. Kemudian apakah ha, karangan kitab-kitab mengenai adab ini. Kadang-kadang bagi penuntut ilmu yang berada di Mesir, kemungkinan kita jarang ataupun kita belum ha, membuka kitab-kitab adab. Supaya kita ha, belajar untuk menjadi orang yang beradab. So, kita seronok di Malaysia, alam Melayu kita, alam yang mana mencintai adab. Iaitu mencintai tata tertib. Ha, sangat tak apa cantik kalau kita tidak beradab. Ha, ini adab yang ada dalam masyarakat Melayu kita, Alhamdulillah. Namun, diambil daripada Islam. Ha, hakikatnya, semua adab yang diamalkan itu selagi mana tidak bercanggah dengan syarak diambil daripada Islam. Ha, dia diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Ha. Jadi, moga-moga Allah Subhanahu Taala memberikan pencerahan kepada kita dan juga kebaikan kepada kita untuk kita dalami adab satu persatu dalam siri-siri pertemuan kita insyaAllah. Jadi, ulama menafsirkan adab ini dengan banyak maksud. Yang pertama, Al-Imam Ibn Faris mengatakan bahawasanya, Annal adaba doa ulin Adab ini adalah suruan manusia. Dan juga disebutkan, Al-adabu huwa al-jam'u, iaitu menghimpunkan manusia menghimpulkan apa menghimpulkan dalam keadaan yang baik. Kemudian dari segi uruf, ha, makna adab dari segi uruf adalah mada' al-khalq ila mahamid wal makarim al-akhlak. Ha, iaitu apa yang di, diseru kepada makhluk ataupun manusia ini kepada kecantikan dan juga kemuliaan akhlak. Jadi secara khulasahnya makna adab ni adalah akhlak. Nak dapat mana ilmu adab ini, ilmu adab ini kebanyakan ada dalam ilmu tasawuf. Dan adab ini kebanyakan ada dalam kitab-kitab hadis bagi Nabi SAW. Ha, sebab tu kalau kita baca kitab fiqah pun ada. Ha, ada bulu istinjak, ada bulu ha, dan sebagainya. Semuanya itu daripada diambil daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ulama jadikan kitab supaya kita dapat baca, dapat fokus untuk kita memahami sesuatu adab tersebut. Maka secara khulasahnya, ringkasnya, adab ini adalah akhlak yang perlu ada di dalam jiwa kita. Apabila akhlak ini telah ada dalam jiwa kita, maka akan membawa kita kepada perbuatan yang baik. Perbuatan yang sopan santun. Perbuatan yang penuh tata tertib. Nah, maka inilah yang diajar oleh baginda Nabi SAW. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani mengatakan bahawasanya Al-adabu isti'amal ma yahmidu qawlan wa fi'lan. Ma yahmidu fi'lan wa qawlan. Iaitu adab ini penggunaan nah, yang mana di dipuji terhadap percakapan dia dan juga perbuatan dia. Nah. Ha. Ini seseorang yang apabila dia bercakap dalam keadaan yang penuh ha, disukai oleh orang ramai dengan penuh adab maka inilah ha, dikatakan perkara yang ha, disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan disebutkan juga adab ini dengan makna al-akhzu bi makarim al-akhlak. Ha. Iaitu, diambil daripada kemuliaan akhlak itu sendiri. Kita tahu bahasanya bagi Nabi SAW bersabda, Innama bu'istu liutam mima makarim al-akhlaq. Ha, Nabi SAW diutuskan. Ha, aku ini dibangkitkan, diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Ha, maksudnya sebelum ini, akhlak tu ada tapi belum sempurna. Bila datang bagi Nabi SAW, Nabi tunjukkan satu, satu, satu. Ha, tentang adab dan juga kesempurnaan akhlak tersebut. Maka kesuruhan daripada pengajian adab ini akan melihat kepada ha, apa yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga disebutkan juga adab ini adalah ha, ta'zimu min man fawqa, man fawquka. Ha, iaitu mengagungkan siapa yang tinggi daripada kamu. Kemudian berlembah-lembut dengan siapa yang lebih rendah daripada kamu. Ha, maksudnya, kita ni ada orang yang lebih tinggi daripada kita, ada orang yang lebih rendah daripada kita. Dengan orang yang tinggi daripada kita, kita muliakan dia, kita agungkan dia dengan kadar yang telah ditetapkan oleh syarak. Kemudian orang yang lebih rendah daripada kita. Kan ha, kita bos dalam syarikat sebagai contoh. Kita ketua keluarga. Ada orang bawah kita, anak-anak itu semua bawah kita. Kita ada apa nama ada kilang. Ha, kita pemilik kilang, ada pekerja-pekerja semua orang bawah kita semua. Ha sebagai contoh. Maknanya dengan orang atasan kita kita memberikan satu penghormatan yang tinggi dan orang yang bawah daripada kita kita akan memberikan kelembutan kepada mereka. Ha kasih sayang kepada mereka. Ha makanya dikatakan adab ini akan sesuai dengan di mana saja kedudukan kita. Apa saja kedudukan kita tak mesti kita tidak beradab. Oh kita bos. Kita orang yang hebat kita orang yang ada pangkat, kita orang yang pengikut ramai, mereka kena ikut cakap kita. Nah, tidak. Nah, dengan adanya adab akan menyempurnakan akhlak kita. Nah, tak kira di mana kedudukan kita. Jadi, secara khulasahnya, ringkasnya al-adabu huwa al-khisalu al-hamidah. Nah, adab ini adalah perkara-perkara yang terpuji. Nah, ini jelas pada kita bahawasanya adab ini adalah apa sahaja yang kita buat, yang dipuji. Siapa yang puji? Iaitu Allah dan juga baginda Nabi SAW. Ha, tak tentu apabila Allah dan juga baginda Nabi SAW memuji, tentulah manusia juga akan turut memuji. Akan akhlak dan juga perbuatan yang kita buat. InsyaAllah. Jadi, kita pergi ke step yang kedua iaitu kita tengok sedikit beberapa musannafat ha, di dalam uh, karangan kitab adab ini. Ha, banyak ulama' tulis. Jadi kita ambil sedikit beberapa kitab yang disebutkan di antaranya kitab yang dikarang oleh al-Imam al-Mawardi, -Mawar nah, Imam Mawardi Abu Hasan al-Mawardi. Nah, iaitu, Adab Adabuddin wa Dunya. Nah, kitab satu jilid saja tebal juga eh, membicarakan mengenai adab-adab mengenai agama dan juga pergaulan muamalah kita di dunia ini. Nah, sangat cantik. Ini para pelajar nah, boleh cari kitab ini untuk ditekuni dan juga dihadam supaya kita memahami adab tersebut. Kita bukan hanya menuntut ilmu untuk ha, kita uh, mendapatkan ilmu, tapi kita tuntut ilmu untuk kita beradab dengan ilmu dan juga menjadi pegang amanah kepada ilmu yang kita belajar tersebut. Kemudian ada kitab uh, dis, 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 disusun dari dalam bentuk nazam iaitu sya'ir daripada al-Imam Ibnu Abdul Qawi yang mana uh, tajuk kitabnya adalah Al-Adabu Wal-Adab. Ha, iaitu nizam yang disyarahkan oleh beberapa orang ulama terhadap baik-baik uh, syair tersebut. Kemudian, ada lagi kitab yang dikarang oleh Al-Imam Ibn Muflih yang uh, berjudul Al-Adabu Al-Syar'iyah. Nah, ini juga satu kitab yang disebutkan oleh guru kita di dalam mukadimahnya. Sesiapa yang uh, nak mendalami mengenai adat-adat Islam maka nak memperluaskan adat-adat Islam kita tengok buku surat tiga apa nama Dr. Hisham kami kata apa kita perlu membaca Riyadu Salihin kalangan Al-Imam Al-Nawawi Rahmahullah Ta'ala kemudian ada adat syara' iaitu Al-Adab Syara'i kalangan Al-Imam uh, Ibnu uh, Muflah yang kita sebutkan tadi kemudian Al fiqh al-manhaji ha. Yang ni juga bagus kita boleh tengok dalam tu dalam fiqh al-manhaji disebut disebutkan kepada kita uh, hukum kemudian adab terhadap hukum tersebut ataupun satu-satu uh, amalan dalam uh, kitab fiqh kemudian disusuli dengan dengan adab-adab yang perlu kita kita lakukan kan ha. dan juga ada kitab min wasaya ar-rasul ha. karangan Dr Abu Bakar Ismail iaitu guru kepada guru kita Fadilat Dr. Syekh Hisham Akhami. Kemudian, tak lain tak bukan, kitab yang begitu agung, kitab Ra'id uh, Ra'i Giddan Diddan, itulah kitab Ahya Ulumuddin kalangan Al Imam Al-Ghazali. Dan juga ada satu lagi kitab yang sebelum kita pergi ke Ahya Ulumuddin, iaitu kitab Bidayatul Hidayah. Ha, yang sangat cantik, yang dikarang oleh Al Imam Al Ghazali yang membicarakan tentang ha, kehidupan kita, kemudian cara kita nak beramal dengan kehidupan kita tersebut mengikut landas-landas syarak yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada juga kitab yang dikeluarkan tajuk secara a uh, muayyad iaitu secara uh, dibahagi-bahagikan tajuk yang dikhususkan tajuk tersebut. Di antaranya kitab Tazkiratul Sami' wal Mutakallim fi Adab al 'Alim wa Mutallim. Kitab yang dikarang oleh Al Imam Ibnu Jamaah Kitab ini, uh, kita pernah daurah di Ruwak Jawi. Yang mana kitab ini uh, sangat penting untuk uh, orang yang belajar. Kemudian orang yang satu hari nanti dia belajar, dan jadi orang yang mengajar kepada orang lain pula. Iaitu ha. orang alim pun kena tahu adab. Orang yang uh, belajar pun, atau muta'alim alim ini juga kena tahu adab. Nah. Kemudian ada lagi kitab uh, Al-Jami'u Al-Akhlaqu Al Ar-Rawi. Al wa adabus sam'i ini dikarang oleh al-imam khatib al-baghdadi nah kemudian ada lagi kitab adabul imla' wal istimla' yang dikarang oleh al-imam as-sam'ani Al yang membicarakan mengenai adab untuk nak menulis hadis-hadis bagi Nabi sallallahu ha. alaihi wasallam kemudian ada lagi kitab yang disebut oleh al-imam yang dikarang oleh al-imam Al syuyuti nah adabul mufti ha. kitab yang sangat-sangat elok ha. untuk di ditekuni oleh uh, para pelajar uh, di Mesir khususnya ini. Kemudian ada kitab mengenai uh, perbicaraan mengenai makanan seperti kitab Adabul Akli uh, yang dikarang oleh Al-Imam al, al akfasi Jadi uh, boleh dapat di maktabah-maktabah kita, maktabah apa nama di Mesir ini yang sangat banyak yang boleh kita dapat. Kitab-kitab yang saya kita sebutkan tadi semua membicarakan, membicarakan mengenai ada-ada Islam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan pelajar-pelajar yang dikasihi oleh Allah Subhanahu taala sekalian. Kita tahu bahawasanya Allah Subhanahu taala juga mengajarkan adab kepada kita. Dalam ayat Al-Quran, Allah Subhanahu taala mengatakan kepada kita, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Nah. Kita baca ayat ni. Nah. Yang mana Allah Subhanahu taala kata apa? Wahai orang-orang yang beriman. Nah. Jauhilah diri kamu. Jaga-jagalah diri kamu. Kan? Wa ahlikum dan juga ahli keluarga kamu akan neraka jahannam. Maksudnya Allah SWT ajar adab kepada kita. Allah SWT beritahu adab kepada kita. Kata Al-Imam Sayyidina Ali Allah wajah Alimuhum ha. Alimuhum wa adibuhum. Iaitu ajak mereka dan berikan adab kepada mereka. Bukan hanya ajak ilmu, tapi ajak adab sekali. ini menunjukkan bahawasanya ha, adab ini sangat dituntut di dalam di dalam Islam. Bahkan baginda Nabi saw sangat apa nama menunjukkan kepada umatnya tentang adab-adab. sebab tu baginda Nabi saw ini yang kita cintai ini sangat apa nama memberikan pencerahan yang jelas kepada kita mengenai kehidupan kita yang mana kita nak kehidupan kita ni kehidupan yang berjaya di dunia dan juga di akhirat insya-Allah. Kemudian kita masuk pula step yang ketiga ataupun fokus kita yang ketiga dalam mukadimah majlis yang awal kita pada hari ini itulah uh, anwa'ul adab iaitu jenis-jenis adab. Nah, ha, jadi ulama uh, mengatakan adab ini ada pembahagiannya. Dalam kitab yang dikarang oleh Fadilat Syekh Hisham al-Kam ini dimasukkan semua sekali. Ha, ke apa jenis-jenis adab ini dimasukkan semua ke ada dalam ni ha, lebih kurang ada 41 bab ha, dalam bab adab yang insya-Allah kita akan bicarakan satu persatu pada hari-hari yang disusun dan jadual kita insya-Allah jenis adab ada tiga yang pertama adabu ma'allahi subhanahu wa ta'ala tak lain tak bukan adab kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala ha, adab kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala ni banyak banyak adab kita. ketika mana kita berdoa adab kita dengan Allah Subhanahu taala apa kita kena husnudzon billah kita kena ber, berbaik sangka dengan Allah Subhanahu taala jangan kita bila angkat tangan berdoa kita nak Allah taala bagi kita cepat-cepat makbul akan doa kita tersebut itu orang yang tidak beradab dalam berdoa ha. sebab tu ada dalam apa kehidupan kita ini apabila kita berdoa kita bertawakal iaitu kita serah kepada Allah Subhanahu wa taala Allah SWT lebih tahu yang mana yang lebih baik kepada kita. Ha. kita nampak kita uh, suka yang ni. Rupa-rupanya apa yang kita suka tersebut ha. tidak baik kepada kita. Maka Allah SWT beri yang kita benda yang lain. Ha, kerana benda yang lain dibeli, yang diberikan oleh Allah SWT sebut adalah lebih lebih elok kepada kita. Yang mana kita tak tahu. Ha, jadi husnuzan dengan Allah SWT. Jadi ada dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai contoh, sebagai contoh. Ya, kita sembahyang, kemudian dalam sembahyang kita itu kita dituntut untuk apa? Untuk meletakkan pandangan kita ini di tempat sujud kita. Itu adab kita. Ha, sebab tu di antara uh, perkara yang kena detail ha, dalam sembahyang antaranya pandangan. Ha, pandangan ini ulama kita kata uh, apa nama dalam sembahyang ni ada tiga kiblat. Nah, ha, Qiblat yang pertama yang disebutkan sebagai uh, mata melihat kepada uh, tempat sujud. Qiblat yang kedua dada kita mesti bertepatan dengan dengan uh, qiblat iaitu apa nama menghala ke Mekah Al Mukarramah ataupun uh, Kaabah Al musharrafah Nah. Dan yang ketiga qiblat hati. Hati qiblatnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ketika kita sembahyang tiga qiblat ni mesti kita arahkan dengan tepat. Ha, supaya apa yang kita uh, lakukan tersebut solat yang kita tunaikan tersebut maka solat itu dinilai yang terbaik oleh Allah Subhanahu taala. Sembahyang ini adalah persembahan kita kepada Allah, penghambaan kita kepada Allah Subhanahu taala. Mestilah kita nak bagi ah ha, cara yang paling terbaik. Ha, yang mana kita nak Allah Subhanahu taala akan terima amalan kita ini. Maka sebagai satu contoh dalam sembahyang pandangan kita itu adalah menunduk ke bawah menunduk ke ke tempat sujud kita bahkan para alim ulama mengatakan lebih baiknya kita agak sedikit bongkok ketika mana kita solat nah ha. bukan kata buat bongkok tapi agak sedikit menunduk ha. ini tanda kita ini adalah ha, tawaduk rendahnya diri kita kepada kepada Allah Subhanahu taala ha. jadi apa yang dilarang kepada orang yang sembahyang ketika mana sembahyang adalah mengangkat kepala dan melihat ke langit. Ha, mendongok ha, kepala sebagai contoh. Mendongok ke atas. Ha, itu perkara yang men, menyanggahi adab Islam. Ha, menyanggahi adab kita kepada Allah SWT saat kita sembahyang. Bagaimana ha, kalau kita sembahyang dalam keadaan tersebut, Allah Taala nak terima akan sembahyang kita. Dia bukan rukun. Nah, tapi dia perkara adab. Ah ha, ini adab ini benda yang kena kena belajar. Ha, jadi ini semua diceritakan oleh baginda Nabi Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Sallu kama raaitumuni kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. kalian seperti mana kalian melihat aku sembahyang. Ha, makanya sanad tersebut kita terima daripada ulama-ulama ulama terima daripada ulama yang terdahulu, ulama terdahulu terima daripada tabi' tabiin daripada tabi'in, daripada sahabat yang melihat baginda Nabi SAW sembahyang cara yang macam mana. Nah, sampai kepada kita. ada ulama mengerang beberapa kitab min sifat salat Rasulullah SAW yang boleh kita tekuni dan kita fahami bagaimana cara kita nak nak sembahyang yang penuh adab dengan dengan Allah Subhanahu Taala. Nah, itu salah satu contoh. Kemudian jenis adab yang kedua adalah adabu adabu ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, ini tak kita tak boleh larilah. Bagi Nabi SAW, junjungan besar kita yang banyak berjasa kepada kita, ha, kita mestilah ha, beradab dengan baginda Nabi SAW. Antara contoh yang besar, kita berhad, beradab dengan baginda Nabi SAW, apabila kita nak bercakap mengenai hadis baginda Nabi SAW, pastikan ianya ha, hadis yang memang dituturkan oleh baginda Nabi SAW daripada sanak-sanaknya. Ha. Kita kena tahu buat lah, Ha. Kemudian, antara adab yang lain adalah apabila disebutkan ha. nama baginda Nabi SAW, maka kita ucapkan dengan melafazkan SAW. Ha. Kita dalam tarawih, kan? Kita dalam tarawih, ha. ada... Uh, penuh selawat kepada baginda Nabi SAW ha, Maka kita jemaah yang lain akan akan jawab selawat tersebut kan ha. bukan jawab selawat tu dengan selawat balik kan nah. kita sallallahu alaihi wasallam nah jawab selawat tersebut tanda kita ni beradab dengan baginda nabi sallallahu alaihi wasallam nah jadi itu salah satu contoh ha. kita beradab dengan baginda nabi sallallahu alaihi wasallam nanti akan dibicarakan kepada kita di dalam uh, kitab ini mengenai adab kita dengan Rasulullah SAW secara terperinci yang akan kita ceritakan apabila sampai kepada babnya nanti insyaAllah. Kemudian yang ketiga yang terakhir, jenis adab yang ketiga adalah adabu ma'a khalq. Iaitu adab uh, dengan dengan makhluk Allah SWT. Dan di antara makhluk yang kita kena belajar untuk beradab adalah makhluk yang sama dengan kita iaitu manusia. Nah. Jadi dengan manusia ini cara muamalah kita dengan manusia ha cara kita nak apa nama bercakap dengan manusia cara kita nak memberi sesuatu kepada manusia cara kita nak mengambil sesuatu daripada manusia ha dan manusia itu siapa cara kita nak beradab dengan ibu dan ayah kita cara kita nak beradab dengan jiran tetangga kita kita nak beradab dengan apa nama guru, -guru kita ha, para masyih kita kita nak beradab dengan anak-anak murid kita kita nak beradab dengan dengan orang yang yang diskriling kita. Nah, ha, kita nak beradab dengan orang yang memberi makan kepada kita. Ha, suami beradab kepada isteri, isteri penuh adab kepada suami. Ha, ini perkara ini semuanya dituntut di dalam di dalam Islam. Nah, sekiranya tidak ada adab, seolah-olah kita telah mencabut ha, ketulinan akan agama itu di dalam diri kita. Kita Islam ya, kita mukmin ya, tapi kita bukan muhsin. Kita tidak ada kecantikan dalam kita menjadi seorang Islam yang kita nak Allah Ta'ala aktiraf kita ketika tersebut. Ha. Makanya, perlu kepada kita belajar adab. Sebab tu, adab ini dia tak datang sendiri. Para ulama dahulu, mereka ada satu perkara yang mereka lakukan ketika mereka, mereka menuntut ilmu adalah suhbatu syekh. Iaitu mereka ini bersahabat dengan syekh. Maka, ilmu adab mereka terima daripada persahabatan mereka dengan syekh. Ha. Jadi, kita beri nasihat kepada Ha, murid murid ataupun pelajar-pelajar ha, yang di bumi Mesir ini secara khususnya dan umum seluruh pelajar di mana sahaja berada di dunia ini Nah, ha, kalau boleh kita duduk rapat dengan syekh ha, kita tengok adab syekh macam mana ha, dan kita tak nafikan bahawasanya kadang-kadang ianya ada berlaku jauh daripada pandangan kita ha, kita nampak eh macam tak beradab tapi sebaliknya pembacaan kita sebut guru sebut nak ajar kita ha, sesuatu yang Kadang-kadang tak dapat kita dapat ketika tersebut. Bila kita tanya, baru guru akan ceritakan kepada kita. Kenapa guru buat macam ni? Kenapa guru buat macam ni? Ha. Maka, adab dengan manusia, adab dengan uh, makhluk Allah SWT ini, perlu kita telitikan. Ha. Kenapa? Kita nak menjaga hablum minallah. Itu satu. Hablum minal nas. Ha. Itu dua. Sebab tu banyak Nabi SAW mengatakan, apa ditanyakan? Ha, siapakah manusia yang paling baik di sisi Allah Subhanahu taala kata Nabi SAW alaihi khairun nas anfa'uhum lin nas ha. sebaik-baik manusia adalah manusia yang banyak memberi manfaat kepada manusia yang lain ha, kita ini kena duduk dalam mesti duduk di dalam sesama manusia kita saling memerlukan pakaian kita yang mana ada orang lain buat ha. makanan kita ada orang lain buat ha. semua kita saling memerlukan salah satu sama lain. Mana mungkin seorang manusia dia tak perlukan manusia yang lain. Nah, jadi untuk kita menjadi orang yang ha, dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita perbaiki akhlak kita, kita perbaiki adab kita, kita perbaiki tertib kita dalam kehidupan kita, saat kita sebut Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memberikan kebaikan yang banyak kepada kita. Ha, dalam kitab ni juga yang menarik guru kita ini kan ha, meletakkan ada satu adab Uh, telefon. Ah. Ha. Adab telefon. Kita pernah bicarakan di masjid di Malaysia. Uh, bila dia meminta untuk uh, tazkirah ataupun kuliah. Kita buka kitab ni. Kemudian kita baca adab telefon. Ha. dalam masjid cerita bab adab telefon. Ha. sebelum Jumaat pula tu. Ha. Jadi bila kita memberi pencerahan mengenai adab telefon mengikut panduan syarak, maka feedback daripada jemaah ketika sebut Allahu Akbar. Rupa-rupanya dalam telefon pun kita kena ada adab. Ha. bukan kata dalam bab sembahyang, bukan kata dalam bab apa nama wuduk, basuhan dan sebagainya, mandi dan sebagainya. Ha. Dengan telefon pun kita kena ada adab. Ha. Jadi telefon yang kita yang kita ada sekarang ini ha. kalaulah kita gunakan dengan sebaik yang mungkin, ianya menjadi saham yang sangat besar kepada kita. Tapi kalau kita gunakan dengan Keadaan yang tidak baik Ataupun tidak menggunakan ha, Telefon ini sebagai Satu wasilah untuk kita Berjaya di dunia dan akhirat Maka kita jadi orang yang sangat ogi Sebab apa? Teknologi ha, Bukan menghalang kita untuk menjadi orang yang baik ha. Dunia bergerak ke hadapan Demi ke hadapan bukan menghalang kita Menjadi orang yang baik Takkanlah kita nak katakan eh kita kena kembali balik zaman Rasulullah SAW Duduk zaman Rasulullah SAW Tidak ada pembangunan, tidak ada apa nama uh, kemodenan tidak ada apa-apa kemudahan di zaman Rasulullah SAW sesuai dengan zaman Rasulullah SAW dan hadis-hadis baginda Nabi SAW sampai hari ini tidak satu pun yang tidak sesuai dengan zaman kita nah, menunjukkan bahawasanya hadis dan juga Al-Quran Al Karim yang Allah SWT turunkan kepada Nabi Muhammad SAW yang ada pada kita sampai hari ini sesuai sepanjang zaman sebab tu Nabi SAW mengatakan kepada kita bahawasanya Nabi tinggalkan dua perkara. Sekiranya umat aku ambil dua perkara ni, pegang dua perkara ni, dia akan jadi orang yang yang kekal apa nama baik dalam kehidupannya iaitu al-Quran dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi adab ini bertepatan dengan apa yang di uh, arahkan oleh Allah dan juga bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka yang terakhir kita sebutkan dalam majlis kita yang pertama ini adalah uh, samar Itulah apa kesan ataupun hasil apabila kita uh, belajar ataupun kita mendalami dan kita melaksanakan adat-adat uh, yang telah di, diberikan ditunjukkan oleh syarak ini yang pertamanya kehidupan kita itu menuju kesempurnaan. Dan ini yang paling besar. Dan uh, ahdaf ataupun uh, tujuan yang besar untuk kita uh, melakukan suatu perkara dengan melihat adab-adabnya untuk kita menuju kesempurnaan dalam amalan kita. Kemudian, yang kedua, apabila kita melakukan adab-adab ini, Allah Subhanahu SWT akan memberikan kepada kita kebaikan yang banyak. Futuhat yang begitu besar. Ha. Kita buat baik kepada orang, orang akan buat baik kepada kita. Nah, ha. Kita belanja orang pada hari ini, orang akan belanja pada kita satu hari nanti. Dalam masa yang sama, kita dapat pahala. Allah SWT kira, ha, kan, malaikat menulis, mencatat ia sebagai pahala kebaikan. Ha, dalam masa yang sama, dibalas akan kebaikan tersebut dengan kebaikan yang lain. Ha, kita buat sikit, orang balas dengan yang begitu banyak. Ha, tak rugi kita menjadi orang yang, yang beradab. Kemudian, yang ketiga, apabila kita beradab ini ataupun kita melakukan adat-adat Islam ini, kita mentahkikan kita mentahkikan akan sunnah bagi Nabi SAW. Ketika mana kita berada di bumi Yaman satu ketika 2014 Habib Kazim menceritakan kepada kita bagaimana kita nak tahu sunnah Nabi SAW itu telah ada dalam diri kita. Telah kita laksanakan. Macam mana kita nak tahu? Maka Habib Kazim membicarakan kepada kita mengatakan setiap perbuatan yang kita nak lakukan kita kena fikir apakah cara Nabi SAW lakukan. Kita nak makan macam mana Nabi SAW makan. Kita nak minum macam macam mana Nabi SAW minum. Kita nak berjalan macam mana Nabi SAW berjalan. Kita nak pakai pakaian macam mana Nabi SAW pakai pakaian. Kita nak masuk ke tandas. Bagaimana cara bagi Nabi SAW masuk ke tandas? Nah. Ha. Kita bercakap dengan orang yang lebih tua daripada kita. Bagaimana sunnah Nabi SAW bercakap dengan orang yang lebih tua? Ha. Kita nak tahu bahawasanya sunnah Nabi SAW itu duduk tak dalam jiwa dan juga hati kita secara kaulan dan juga fa'lan kita. Nah. Ha. Maka kita lihat apakah sunnah yang telah kita laksanakan ketika kita nak lakukan sesuatu tersebut. Ha. Maka ini adalah nasihat yang berguna kepada kita. Ha. Kita nak naik kenderaan. Apakah cara Nabi SAW naik kenderaan? Ini semua bersangkut paut dengan adab-adab yang telah ditunjukkan oleh Nabi SAW. Kemudian, kehasilan yang keempat adalah kedudukan yang tinggi di sisi Allah SWT. Lagi mah tinggi akhlak kita, lagi tinggilah kedudukan kita di sisi Allah SWT. Sebab tu para anbiya adalah golongan yang paling tinggi di sisi Allah SWT. Sebab apa? Sebab mereka adalah orang yang diutuskan oleh Allah SWT sebagai Rasul, sebagai Nabi. Mereka adalah orang yang paling kita patut contohi kerana mereka adalah paling beradab. Ha? Orang yang paling melaksanakan perintah Allah SWT. Ha? Jadi, kita manusia biasa ini perlu melihat contoh para ambiyak dan khususnya adalah bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita beruntung kita menjadi umat bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ha. Kemudian kesan ataupun kebaikan yang kelima adalah ha, persediaan kita tersebut persediaan rapi kita dalam amalan. Ha, kita akan dapat buat persediaan dalam kita melakukan suatu amalan. Apabila kita cuba nak melakukan dengan penuh adab, Maka ketika tersebut kita dah buat persediaan yang rapi. Nak solat, kita tahu ada adab solat Nah. Menutup aurat adalah adab. Ya, ia yang syarat. Nah, kalau tak tak buka apa nama tak tutup aurat, situl aurah, maka batal. Tapi sebenarnya adab termasuk adalah adab. Pasal apa? apa macam manalah kita nak sol solat sembahyang kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan kita membuka aurat kita. Ah ha. sangat tidak beradab kepada Allah. Ha. Kita nak solat, ha. disyaratkan kita kena ada wuduk ha. Kalau tak ada wuduk tak sah sembahyang. Wuduk itu simbol dia apa? Disebutkan oleh Imam Al Imam Al-Ghazali, simbol dia adalah untuk membersihkan diri kita. Ha. Kita kena bersihkan pakaian kita. Tak boleh ada najis satu pun najis tak boleh ada. Ha. kecuali najis yang dimaafkan. Kalau boleh bersih daripada najis. Itu adalah ada. Ha. Kemudian tempat kita nak sembahyang mesti bersih. Jangan kita sembahyang di tempat yang kotor. Itu adalah adab. Ha. Jadi perkara-perkara tersebut ha, telah ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita amalkan. Maka apabila kita mentahkikkan sesuatu perkara yang kita nak buat dengan penuh adab, maka kita ada persediaan rapi. Pada saat tersebut kita akan bergembira ha. Di hari kita bertemu dengan Allah Subhanahu taala rupa-rupanya amalan kita diterima oleh Allah. Namun Ha, kita tak tahu lagi. Kita serah segala amalan kita kepada Allah. Kita buat sahaja. kan ha. Ada satu kisah. Kita tutup dengan kisah ini. Nabi Daud AS satu ketika tersandar. Kemudian Nabi Daud AS menangis. Menangis teresak-esak. Ha. Jadi, pengikut Nabi Daud AS tanya kepada Nabi Daud. Wahai Nabi, kenapa kamu menangis? Maka Nabi Daud mengatakan, aku tidak tahu adakah amalan yang aku buat diterima oleh Allah. Nah, ha. Si pengikut tadi juga menangis. Ha. Dia heran. Dia tanya balik kepada Nabi Daud. Wahai Nabi Allah. Kamu adalah Rasul. Yang diutuskan oleh Allah SWT. Mana mungkin amalan kamu tidak diterima. Ha. Tapi sifat kehambaan yang ada pada Nabi Daud AS. Menunjukkan bahawasanya. Aku pun tak tahu adakah amalan aku diterima oleh Allah SWT. Atau tidak. Ha. Patah lagi kita. Manusia biasa. Ha, yang mana penuh dengan dosa dan juga maksiat yang pernah kita lakukan kepada Allah ha, moga moga amalan yang kita lakukan diterima oleh Allah amalan yang kita lakukan diangkat kemudian dibersihkan segala kotoran kotoran yang ada pada kita ha, insya Allah ilmu adab ini termasuk dalam ilmu tasawuf iaitu ilmu pembersihan jiwa yang mana tasawuf ini maksudnya adalah mengeluarkan segala kotoran yang ada dalam hati kita segala kotoran yang ada dalam hati kita kita nak keluarkan. Kemudian kita nak masukkan segala kebaikan yang masih belum ada di dalam dalam hati kita. Insya-Allah. Jadi setakat itu saja temuan kita pada majlis yang permulaan ini. Insya-Allah kita ikut jadual kita, kita akan masuk perbincangan pada pertemuan yang kedua insya-Allah iaitu adab tentang ilmu. Nah, adab tentang ilmu ni besar. Tajuknya tajuk yang besar kaitannya sangat besar. Insya-Allah kita akan huraikan mengikut kitab yang telah dikarang oleh guru kita Fadilah Ashif, Dr. Hisham Al-Kamil uh, hafizahullah taala. Jadi tuan-tuan uh, seperti biasa di akhir majlis kita buat seruan kepada tuan-tuan dan puan-puan kita di dalam usaha ruak jawi dalam usaha untuk membeli bangunan yang khusus insya-Allah kita doakan ramai-ramai moga-moga ramai. -moga terdapat di sana Uh, penyumbang penyumbang yang budiman untuk menyalurkan sumbangan kepada ruak jawi insyaallah pada satu masa nanti kita dapat memiliki uh, bangunan yang khusus untuk kita nak memberikan keselesaan kepada para pentu almu dan juga guru-guru kita uh, masyayikh al-azhar al-syarif mengajar anak-anak di bumi mesir ini untuk betul-betul menjadi alim ulama Kerana ilmu ini perlu kepada ketekunan Almu ini perlu kepada uh, memberi fokus yang sungguh-sungguh. Nah, -sungguh. ha. jadi tempat itu adalah salah satu uh, elemen yang sangat penting untuk memastikan pelajar dan juga guru ini mereka boleh bermuzakarah akan almu dalam keadaan yang penuh baik dan insya Allah kebaikan itu akan sentiasa berjalan. Nah, jadi tuan-tuan, perempuan yang menyumbang akan sentiasa berjalan kebaikan tersebut. Dan moga moga eh uh, sedekah ataupun infak kita di bulan Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala angkat sebagai infak yang sangat afdal. Eh? Di riwayatkan oleh uh, Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, bahawa so Nabi sallallahu alaihi wasallam ayu sadaqatin afdal? Ditanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah sedekah yang paling afdal? Maka kata Nabi saw. alaihi As wasallam, as-sadaqatu fir Ramadan. Ha, ah, sedekah di bulan Ramadan. Jadi kita buat ada masih berbaki separuh lagi penggal dalam bulan Ramadan ini moga-moga kita gunakan salah satu amalan yang kita jangan kita lepaskan iaitu kita bersedekah berinfak moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kebaikan kepada dunia kita dan juga akhirat kita insyaallah aku lu qali hazza astaghfirullah li wa lakum wa li sa'il wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi ya arhamar rahimin a'udzu billahi minasy rajim bismillahir allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا الى صراطك المستقيم. اللهم اجعلنا من اهل الخير. اللهم اجعلنا من اهل العلم والعمل. اللهم اجعلنا من اهل التوفيق والهداية. اللهم اجعلنا من اهل جنتك يا الله. يا رحمن يا رحيم يا اكرم الاكرمين. يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang buruk lemah kurang daripada kelemahan diri saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.